nabi mengatakan ya beruntung orang yang pada akhir zaman beruntung orang-orang pada akhir zaman yang dalam catatannya itu banyak tercatat istighfar dan selawat penting istighfar jadi kita punya dosa-dosa kita tobat kita tobat dan selawat selawat ini peranannya untuk apa peranan selawat ini ialah untuk menampung segala pahala-pahala yang kurang pada amalan kita pada akhir zaman ini jangan cakaplah kita ni rajin amalan jauh kita dengan zaman bapak kita dengan zaman yai kita saja jauh kita punya amalan mereka dengan rajin puasa sunatnya dengan bangun malamnya dengan wiridnya dengan azkarnya dengan hujakannya dengan macam-macam kita jauh kita sekelumit pada mereka pun kita tak ada tapi selawat tu pahalanya besar menampung segala kekurangan kita. Tambah lagi kita kenapa kena selawat? Selawat Nabi itu nur ya, cahaya ya, cahaya. Dan dengan cahaya yang dipantulkan Allah Taala ke dalam hati kita itu, kita perlukan cahaya ini sangat-sangat pada akhir zaman. Pada akhir zaman orang gelap orang bilang terang, terang orang bilang gelap. Hitam orang bilang putih, putih orang bilang hitam dan yang sokong kami banyak. Apabila orang bilang putih sebagai hitam, hitam sebagai putih, yang lain pun ikut. Ya betul, hitam dia bilang putih, putih dia bilang hitam. Berbondong-bondong akan ikut. Itu yang kita takut. Kalau tak ada nur dalam hatinya Semua akan ikut belaka Dengan ada nur dalam hatinya Kerana ada niat Nabi Muhammad dalam hatinya Ada ingat Nabi Muhammad Nabi Muhammad senantiasa memandunya kepada jalan yang benar Maka dia tidak akan tersasar Tidak akan tergelincir pada jalan yang tidak benar itu peri pentingnya banyak selawat pada akhir zaman di samping dapat pahala kita juga terpancar hati kita terpancar hati kita kerana Nabi Muhammad itu adalah cahaya Nabi Muhammad itu adalah sinar berbagai-bagai cerita-cerita tentang selawat Nabi sallallahu alaihi wasallam yang dibacakan orang ya zaman berzaman. Saya suka ulang-ulang ceritanya. Tuan-tuan kawan-kawan lain dah tentulah banyak cerita-cerita yang lain juga ya. Banyak cerita-cerita lain tentang selawat Nabi sallallahu alaihi wasallam di antara cerita yang suka saya ulang dan ulang dan ulanglah beberapa cerita ini. Satu orang ahli maksiat. Ahli maksiat berbagai-bagai dia punya maksiat dia berfoya-foya. Apabila dia meninggal seorang alim, seorang salih bermimpi jumpa dia di dalam taman syurga kan heran ya patutnya tengah siksa kena neraka kok dengan taman dalam syurga tengah gembira-gembira dengan taman syurga maka dia tanya engkau fulan bin fulan ya kau dalam taman syurga ya aku pada hayat aku aku melakukan macam-macam dosa tapi aku pernah terhadir satu satu majlis rupanya majlis tu selawat dan imam dalam majlis itu tadi mengatakan angkat suara selawat atas nabi mu semarakkan aku pun sallallahu ala muhammad macam yang kita baca dalam asyrakal kita dalam hal kiam kita ya angkat suara dan aku semarakkan selawatku itu didengar oleh Allah Taala disimpan oleh Allah Taala diganjari oleh Allah Taala dihargai oleh Allah Taala dengan itu menjadi sebab segala dosa-dosa aku akan ampunkan sebab yang dia seru siapa tu, kekasih Allah. Kekasih Allah. Dan dia sungguh-sungguh menyer menyerukan dan melaungkan suaranya. Subhanallah. Sekali saja dia hadir, majlis selawat boleh dapat begitu. Ada seorang makcik, seorang nenek pulaknya. Anaknya meninggal dunia. Dia bermimpi anaknya dalam bahaya dalam kubur. Anaknya dalam kubur dengan pakaian yang buruk dan lusuh. Anaknya menangis. Ibu saya dapat nasib tidak baik Ibu saya mendapat seksa kubur Kerana banyak dosanya anaknya makcik ini Maka Tak tahu nak bikin apa orang tua ini Besok dia pergi kubur anaknya Hanya nak mendoa apa yang terpatutlah Tiba-tiba datang seorang darwish Darwish tu orang-orang yang kita bilang Orang-orang sufi yang kelana ya Datang ke tengah-tengah Di taman tanah perkuburan kubur itu Dia baca selawat sebanyak-banyaknya sebanyak-banyaknya Allahumma salli ala sayidina Muhammad wa ala ali sayidina Muhammad Allahumma salli ala sayidina Muhammad wa ala ali sayidina Muhammad Allahumma salli ala sayidina Muhammad wa ala ali sayidina Muhammad Allahumma salli ala sayidina Muhammad wa ala ali sayidina Muhammad Allahumma salli ala sayidina Muhammad wa ala ali Muhammad, Muhammad, Muhammad. sebanyak-banyaknya di selawat atas nabi kemudian dikatakan ya Allah aku hadiahkan pahala ini untuk sekalian ahli kubur dia pun jalan heran makcik ni tengok orang ni punya perlakuan orang sufi ni kadang-kadang aneh-aneh perlakuan mereka dia mereka banyak yang pelik-pelik kita sangka dia pelik tahu tapi mereka kadang-kadang mereka buat itu dia, dia tak perasan dia kan normal macam orang biasa Ha? Maka, dan kadang-kadang dia kan -kadang orang tak nampak kadang-kadang dia tak perasan orang kadang-kadang dia kan orang tak perasan kadang-kadang dia tak perasan orang orang-orang ha? sufi ni dan kadang-kadang dia ingat dia orang macam biasa pada dia biasa apa? pada biasa kadang-kadang dia pandang semua orang macam dia juga ha? maka dia baca orang ni pelik orang-orang sufi hal dia datang ya. Maka dia selawat Makcik ni tengok heran Kok begini amalannya ya Maka lepas dia jalan Makcik ni tak lama balik Malah mimpi anaknya pakai baju cantik Ada makanan indah Makanan yang lazat-lazat semua Ibu-ibu aku dah lep lepas pada seksa ibu ha? Macam mana caranya Kelantaran selawat yang dihadiahkan oleh orang tadi Sebab itu kita dalam tahlil ya Tak tinggal kiai-kiai kita Ulama-ulama kita ya Jangan risaulah amalan tahlil tu Bukan kita saja yang bikin ya satu dunia bikin lah. Dah zaman-berzaman sudah bikin lah. Hadiahkan pahala untuk orang mati. Semua tu ada dalilnya ya. Tak ada dalil yang pahala tak sampai. Dalil tak, pahala sampai banyak. Ha? Tak ada dalil tak boleh doakan orang. Dalil suruh doakan orang banyak. Ha? Jangan pedulilah. Kita tak payah. Malam ni kita nak berbahas-bahas tentang perkara orang mengatakan sampai tak sampai. Bukan aku suruh kau sampaikan pun. Ha? Bukan kau jadi deliverynya pun. Kalau kau delivery pun aku tak nak suruh kau sampaikan. Ha? Ini aku minta Allah sampaikan. Ha? Begitu ya. Ah, tentang orang-orang salih begini dia, dia selawat atas Nabi sallallahu alaihi wasallam alangkan orang yang punya kita dalam tahlil-tahlil kita kan baca Allahumma salli ala Muhammad Allahumma salli alaihi wasallim ya Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wasallim tu mesti selawat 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 lepas tu la illallahnya banyak subhanallahnya banyak tetapi selawatnya hanya berapa berapa tiga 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 saja kan sebab besar besar sekali selawat itu eh, besar dihadiahkan kepada si mati mudah-mudahan Jadi penembus dia daripada siksa kuburnya banyakkan selawat atas nabi banyakkan selawat atas nabi banyakkan selawat atas nabi satu cerita yang kita bawakan kemarin ni apa satu orang pemuda Dia tawaf... setiap langkahnya setiap pusing dan setiap langkahnya selawat selawat selawat, selawat. di situ ada seorang imam Sufyan Al-Thawri Merhatikan Imam Sufyan Al-Thawri ni besar Dia level-level Imam Syafi'i ya. ...bakal dia tengok kok aneh ya selawat, Tawafnya kok tak baca lain-lain Kok hanya selawat saja ya Maka ditakonin dia ha, Dia tanyanya imam ni tanya Wahai saudara aku nak boleh tanya padamu Aku tengok tadi kau tawaf kok tak baca doa pusingan pertama Pusingan kedua semua gitu ya Kenapa kok kau selawat saja Dia bilang siapa engkau dia bilang aku aku Sofian Athauri. Oh dia kenal namanya. Zaman dulu kan orang bukan senang nak jumpa-jumpa orang yang dia kenal namanya dia kenal. Kalau bukan kerana kau orang-orang yang apa sufi aku tak perlu nak ceritakan lah Itu rahsia aku. Tapi kerana kau ulama kau tanya maka kau anggap itu sebagai satu perintah aku jelaskanlah. Dia bilang dahulu pernah aku satu ketika aku satu ketika ada perjalanan nak pergi haji dengan bapa aku ketika aku masih muda. Bapa aku ni ahli limbadat. Tetapi dalam perjalanan bapa aku mati. Lepas mati mukanya jadi birat gelap padam mukanya dah tentu orang-orang akan -orang bilang bapa aku ni ahli maksiat aku malu kalau dipandang orang begitu Allah aku sedih duka cita aku sediakan bapa aku dan aku malu kalau orang pandang dia bapa aku setahunya orang baik setahunya orang baik aku duka cita dalam aku duka cita itu aku terlena aku tertidur aku mimpi datang seorang yang tampan wajahnya cantik perawakannya kemas sekali datang menghampiri mayat bapa aku ini dia buka tutup mukanya hitam muka bapa aku itu dia sapu, dia raupnya muka bapa aku terus bercahaya setelah diusapnya muka bapa aku kembali bercahaya lebih bercahaya daripada masa masih hidup lagi dulu. Oh, aku kaget. Aku tanya, "Tuan, tuan ini siapa dengan perlakuan tuan bapa saya menjadi putih?" "Tang aku Muhammad." "Muhammad siapa ya?" "Muhammad nabimu." "Tasulullah." "Allah, dibilang bapa engkau ini apa banyak amal tapi dia ada satu dosa yang dibuat secara rahsia." tak ada orang tahu ha, dia buat dosa secara rahsia Allah tahu ya Allah tahu ha. maka sekarang dalam kesusahan kerana bapa engkau tapi bapa engkau ada satu amal dia rajin selawat atas aku dia tak lupakan aku maka aku tak lupakan dia maka sekarang aku datang bantu kepadanya kalau lah takdirnya bapaknya tak ada selawat macam mana hitam terus mukanya sampai hari ini ya maka apa apa dia bilang kerana dia tak lupa aku maka aku datang pun aku ingat dia aku bantu dia ha. Kemudian budak ni terbangun dia bilang kalau boleh macam aku tak nak bangun tidur aku nak ikut nabi terus ya. Dia bangun tengok mayat bapaknya dia takut nak buka balik dia takut. Sebab ni mimpi tadi. Apa betul putih apa masih hitam kan? dia buka betul dia nampak cahaya balik macam mana dia nampak dalam mimpi begitulah dia nampak muka bapaknya sudah kembali cahaya putih ya dan semenjak daripada itu aku tak payahlah amalan lain aku selawat saja ha, aku aku pun romongso dosa aku banyak maka aku pun selawat saja dan aku selawat saja jangan takut tuan-tuan sekalian ya yang ada orang nak baca selawat takut tahu ustaz mana lagi afdal ya selawat ke baca la ilaha illallah Allah Allah tu tahu bahawasanya hamba-hambanya tu pemalas dan hamba-hambanya suka boring sebab itu Allah Taala kasih awak beraneka jenis macam ibadat semuanya besar pahala dan tentang selawat ini awak jangan tanya fadilatnya tak fadilatnya Allah kalau kita tanya orang kalau tanya ustaz mana besar lagi pahala baca la illallah la ilaha Allahumma salli ala sayyidina Muhammad dia bilang apa ni kita nak jawab sebab nombor satu kita tak tahu aku tak, aku tak pernah ukur ya maka kita bilang apa apa kita bilang Allah sendiri selawat atas nabi Ha, itu kalau nak tahu besar tak besarnya, Allah sendiri selawat atas Nabi. Maka tak perlu awak nak nak, nak bimbangkan bukan? Betul tak Allah Taala selawat atas Nabi? Inna wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Sesungguhnya Allah Allah Rabbul Alamin Maha Perkasa Maha Pencipta Allah Tuhan Semesta Alam Allah Tuhan Yang Ada Allah Yang Tuhan Yang Tidak Tuhan yang Melainkan Dia Berserta pada Malaikatnya Berselak senantiasa Yusalluna Al-Nabi Itu adalah Apa Present Continuous Tense is always doing the selawat bukan is doing the selawat is always doing the selawat atas nabi sallallahu ha? alaihi wasallam ah itu kalau bahasa orang putih ni sebagai apa present continuous tense senantiasa senantiasa non stop kemudian diperintah oleh Allah wahai orang-orang beriman anda beriman ke tidak kalau beriman ya selawatlah kalau anda buat bodoh atas seruan ini bermakna macam bukan anda yang dipanggil dipanggil ya ayuhalladzina amanu kalau engkau betul, betul orang beriman kau lebih kira ya Allah apa perintahnya sallu alaihi wasallimu taslima selawatlah atasnya dan ucapkan taslim Maka jangan kau ragu tentang selawat. Nah, seorang nak sahabat tanya sama Rasulullah, "Ya Rasulullah, kalau aku nak peruntukkan untuk engkau selawat untuk aku sekian banyak sekian banyak." Nabi bilang, "Kalau kau nak tambah boleh lagi. kalau sampai separuh daripada waktu aku dan hidup aku, kau nak tambah boleh lagi. Kalau aku nak buat semua sekali untuk selawat padamu, semua pun boleh juga." Tidak menjadi apa semuanya itu. Tidak menjadi apa selawat atas Nabi sallallahu alaihi wasallam. Selawat atas Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya.